30, Malik ini dapat kita tangkap pada 31 hari bulan Oktober di sebuah premis ataupun rumah di kawasan Damansara atau Petaling Jaya lah pada ketika itu. Dan bersama beliau, bersama geng ini, kumpulan ini, kita telah rampas sebuah ataupun sepucuk revolver .38 ini yang banyak kali digunakan dalam jenayah-jenayah yang dilakukan di dalam kawasan Gombak. Dan bagi kes ini saja, penemuan kes ini saja, siasatan berasingan telah dibuat ataupun dibuat oleh pihak siasatan jenayah IPDPJ di bawah Seksyen 8 Akta Senjata Api Penalti Lebih Berat 1971. Rampasan pistol ini tak dapat kita tunjukkan kepada tuan-tuan kerana siasatan sedang dibuat ke atas. Tapi inilah yang senjata api yang jadi rampas dalam milik ketua kumpulan ini. Okay, itu makluman juga, ketua kumpulan ini mempunyai 10 rekod lampau dan daripada 10 itu ada 7 rekod ataupun 7 kes yang masih dikendaki ataupun wanted. Antara kesalahan-kesalahannya adalah melakukan kesalahan 326 iaitu cedera parah, 506 kandungan keseksaan, ugutan jenayah, 302 bunuh, samun, 435 kianat dengan api, 148 rusuhan dengan senjata, dan banyak kesalahan yang kita dilakukan ataupun terdapati dilakukan oleh ketua kumpulan ini. Jadi kita harapkan kepada masyarakat sekitar Gombak, Selayang dan Batu Kef, pada mereka yang pernah ataupun diganggu ataupun ada kes-kes yang dilakukan oleh kumpulan ini, silalah tampil pada kami untuk memberikan keterangan lebih lanjut agar kes-kes itu dapat disiasat dan diselesaikan ataupun kita tuduh di mahkamah. Dan untuk makluman semua, kami masih lagi memburu saki baki kumpulan ini dan ada 5 lagi yang masih lagi dalam perhatian kami untuk ditangkap dan dibawa ke muka pengadilan. Kelima-lima ini kami telah blacklistkan atau wantedkan untuk tindakan seterusnya di bawah seksyen-seksyen yang kita sebutkan tadi, penglibatan kumpulan.